Uy, hubo matador herido. Vuelve loca, no, nunca quiero. Si ni suena de jalan, no, pero son sangat hari ini. Oh, Lexus ni tak lagi dijual. Tak kenapa, aku pun tak tahu. Tapi lawa dia, wagon. Oh, Toyota Crown. Damn, son. Toyota Crown. Wah, aku nak ambil close up jap. Alah, janganlah laju-laju, weh. Nah, ni jejantung tu depan ada. Ha. Tak tahu lagi lah. Jangan menangis. Okay. Kereta Crown, Samson. Nice car, bro. Bye-bye. Wih, 7 series. Kita tanya-tanya. Oh, oh, oh. Laju abang GTA bawah. Damn, son. Tu je trafik. Tak ramai ya petang Ahad selalu dia. Selalunya Sabtu petang ramai. Sebab Sabtu petang semalam cuaca tak bagus. Tapi hari ni Alhamdulillah lah. Cerah, cloudless. So, yeah. Hello. Hello. 4, 6, 7 ringgit. Hijau lah. Hijau. Sempat juga dia buat peace. Tadi ya kak Keisha tu sempat juga nak buat style. Aduh, aku tak...